Hari ni beza biar orang datang kereta kita untuk yang pasang Android player. Kerana dia anak komplain yang ini, original main player tak ada screen, hanya ada USB dengan Bluetooth saja. So hari ni dia pasang Android player mohon. Okay, so kita selesai pasang ini mohon biar Android player lah. Okay, sekali 3 sesi. Kita mari tengok. Okay, yang ini reverse gear, pergi belakang. Okay, boleh nampak banyak white lah. Okay, depan. Okay, so boleh nampak dia skirting, berapa jauh lagi, semua pun boleh nampak lah. Okay, lepas tu, signal kanan, kiri, semua pun ada lah. Lagi, dia ada surround. So, boleh nampak surround ada apa barang, semua pun boleh nampak lah. Okay, lepas tu, 360 camera ini pun ada record function. Boleh letak pin drive untuk yang record 4-4 kabel lah. Okay, lepas tu, okay, so dia punya function ada apa? Boleh tukar team, okay, 6TV, dengan putus, semua pun boleh lah. Okay, lagi di Netflix, Google Map, lagi dia ada DSP lah. Okay, so kalau nak bagi yang suara lagi sharp sikit, boleh adjust yang ini. Lagi ada surround, bass boost, tune, bass, filter, semua pun ada bagi sekali. Okay, lepas tu, boleh nampak YouTube, Waze, okay. Last ialah CarPlay. Okay, kalau guna Android atau yang iPhone, semua pun boleh link dengan dalam lah. Okay, yang paling penting, yang ini player ini boleh update. Okay, yang ini 4GB RAM ya lah. Okay, boleh update kat sini. So, lepas connect Wi-Fi, kalau nak update yang itu sistem, boleh klik sini untuk update paling latest punya sistem lah. Apa yang tengok, latest version lah. Saya anak bos, music sedap, harga manis.